Sudah turun tarik bolehkah? Sudah boleh? Mati lah. Kejap air. Ambil motor kau, air. Tarik kau lagi. Masuk nih kan, Ciki? Tidak. Masuk nih. Tinggi lah sebelah. Thank you.
Tangkut, tangkut. Tangkut badan. Tangkut badan. Badan tangkut. Barat nih. Dada apa nih? Woi! Woi! Kenapa? Gak boleh. Thank you.
Putus napas, Bang. Putus napas.